Sekitar jam 11.30 pagi berlaku pelanggaran dua helikopter jenis gimbal Cabri G2 membabitkan 9M-HCA dan 9M-HCB. Kemudian polis menerima laporan daripada orang awam mengenai insiden dan bergegas ke lokasi kejadian. Selain pihak bomba dan pasukan perubatan turut ke sana. Sekitar jam 12.30 tengah hari, dua mangsa dilaporkan meninggal dunia, manakala dua mangsa lagi selamat. Serentak itu juga, pengamal media turut tiba di lokasi kejadian. Sekitar jam 2 petang, dua jenazah dilaporkan dibawa ke Institut Perubatan Forensik Negara HKL dan keluarga daripada kedua-dua mangsa turut tiba di HKL. Jenazah kemudian dibawa ke Hospital Chancellor Tuanku Muhriz UKM di Ceras untuk bedah siasat dan tiba di sana sekitar jam 4.20 petang.